KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021. Apa khabar penonton-penonton sekalian? Harapnya semua baik-baik belaka, duduk di rumah, kekal stay safe, stay at home dan kita akan berjaya. Yang paling penting sekali kalau duduk kat rumah, jangan duduk saja. Ha, tolong mak ayah dekat rumah, aa, bersihkan dapur, Dapat cuci kereta ke kan? Ha, dan dapat hias rumah kita sempena dengan bulan kemerdekaan yang tak lama lagi kita nak sambut ni kan? Baik, murid-murid sekalian. Ha, nampak tak di sebelah saya ni ada satu perkara. Ha, Atau ada satu makanan lah yang kita sebutkan untuk nutrisi. Tapi ni bukan untuk manusia tau. Yang ni untuk ha, haiwan ternakan. Anda semua mesti nak tahu kan haiwan apa yang akan kita pelajari pada hari ini. Tapi macam biasa murid-murid, kekalkan SOP anda, penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Sebelum kita mulakan kelas, jom kita saksikan profil guru kita terlebih dahulu. kita bersama guru kita, guru kanan mata pelajaran teknik dan vokasional dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Macap Johor iaitu Cikgu Fazrin. Cikgu apa khabar cikgu? Okey, khabar baik. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Waalaikumsalam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam cikgu. Hatta. Alhamdulillah. Terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Cikgu nampak sihat. Ya? ya, ah sebab cikgu ni banyak uh, makan nutrisi ke cikgu? Ah mungkinlah, mungkin terlebih nutrisi <laughs> pun ada. Ah terlebih nutrisi. <laughs> Tapi hari ni cikgu, ah ada orang bagi kat saya lah cikgu. Dia kata ini untuk nutrisi. Tapi bukan untuk manusia cikgu. Ah itu untuk haiwan ternakan. Untuk haiwan ah. ternakan. Aiman tahu tak apa yang akan uh, apa? Jenis makanan apa yang berada di tangan Aiman tu? Alamak cikgu, kalau saya sekali imbas ni nampak macam uh, jagung pun ada cikgu. Ah jagung betul. Betul, ke? betul jagung eh. Ah jagung merupakan juga merupakan salah satulah daripada jenis makanan untuk haiwan ternakan. Okey, oh, okay. murid-murid kita kat rumah tak sabar cikgu nak tahu apa yang menarik yang akan kita pelajari pada hari ini cikgu. Okey, uh, pada hari ini kita akan fokus pada jenis-jenis ya, makanan uh -huh. dan juga nutrisi-nutrisilah yang terdapat di dalam makanan untuk haiwan ternakan. Okey, oh, okay, okay. uh, saya nak tanya, "Imam, apa ya. beza jagung ni dengan jagung yang biasa kita makan tu?" alamak cikgu, kalau jagung yang kita uh, makan tu kita boleh makan begitu saja." <laughs> "Tak okay. pun yang ni yang dah rosak." "Macam tu cikgu, betul?" "Okey, uh, terdapat apa perbezaan eh ya, antara uh -huh. jagung ni dengan jagung jagung manis yang biasa kita makan eh?" "Okey." "Okey, jagung ni biasanya uh, ditanam eh, ditanam dan kita akan petik apabila dia kering." Oh. Mana dia dibiarkan kering. Baru kita petik. Ha, kalau jagung yang kita makan tu, uh -huh. ha, kita akan petik ha, semasa dia sebelum kering lah Okey. Ha, Itu beza dia cikgu eh? Bezanya. Okey. Dan tapi beza uh, tak uh, yang persamaannya adalah kedua-dua sedap cikgu. Ya nah, betul. <laughs> okey baik. Kita nak jemput murid-murid kita cikgu untuk bersama dengan kita pada hari ini. Uh, okey. Murid-murid kita dah bersedia ke belum? Dipersilakan. Okey. Ah dah ada ke? Ah, belum lagi cikgu. Okey, jadi cikgu, yang ni biasanya cikgu. Ah dah ada dah murid-murid ah, kita. Dah dah. Apa khabar semua? Sihat ya? Ah kalau sihat tunjuk guru sikit dan senyum, muka kena senyum. Okey, baik. Ah terima kasih kepada murid-murid kerana bersama dengan kita pada hari ini dan topik kita cukup menarik. Kita bukan nak belajar pasal jagung. Ah tapi kita nak belajar berkaitan ah, dengan pertanian iaitu nutrisi ternakan. Ha, oh, ternakan pun kena ada nutrisi juga nah, juga. Ah betul, eh? macam Untuk kita lah yeah. Baik. Ha. Jadi sekarang ni kita nak berkenalan terlebih dahulu dengan murid-murid kita pada hari ini. Kita nak bermula dengan Nurul. Ha, ada ke Nurul kat sini? Ah, ha. mana satu Nurul? Boleh kenalkan diri anda dan juga apakah cita-cita anda? Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Nurul Aisyah Isa. Cita-cita saya nak jadi seorang guru. Okey nak jadi seorang guru. Baik. Yang kedua kita ada Nur Alia. Boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda. Silakan. Hai Assalamualaikum. Saya Nur Alia Atirah Biti Karjo. Cita-cita saya adalah menjadi seorang doktor. Mm hmm ada seorang guru, ada seorang doktor. Baik, seterusnya kita nak berkenal dengan Nur Syawaliah. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Saya Siti Nur Syawalia binti Rosli. Cita-cita saya nak jadi doktor. Mm -hmm. Dah ada dua, dua orang doktor ya, dah. Seorang cikgu. So, Baik, seterusnya kita nak berkenalan pula dengan Fakihah. Silakan Fakihah. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Fakihah binti Muhammad Faizul. Cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang guru. Okey, dua orang guru, dua orang doktor. Baik, seterusnya kita nak berkenalan pula dengan Amira. Silakan Amira. Uh, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nur Amira Arjana Kiti Muhammad Nazri. Cita-cita uh, saya menjadi seorang guru. Okey, baik. Cita-cita uh, mereka hebat juga. ya. Dan kita ada yang terakhir bersama dengan Edrina. Boleh kenalkan diri anda. Boleh kenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Edrina Adinda Cita-cita saya mencari penggawai sumber manusia. Mm hmm Baik. Terima kasih kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Ha, kita nak belajar berkaitan dengan nutrisi ternakan. Ah, ha, tapi biasa kalau dalam kelas kita ni cikgu, ah ha, mesti ayam terlepas cikgu. Ha. <laughs> tapi kita tak bimbang. Tak bimbang. Sebab makanannya dekat tepi sana je cikgu ha, okay. kan? Okey, nanti dia datanglah. Nanti dia akan datang ha, juga. Jadi so, kita tak perlu bimbanglah. Baik, cikgu sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Okey dipersilakan cikgu kita okay, kenalkan ya? cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Okey cikgu. Ha dan uh, kalau makanan macam ni cikgu dia ada expiry date tak lah, cikgu? Ah uh, ada mesti ada lah. Mesti ada juga ya. Uh, mesti eh? ada lah expiry ah. eh. tapi biasanya tak sempat expired dah habis. Tak sempat tak sempat, sempat dia dah Habis dah. Okay. Haiwan <laughs> ni memang okay. kuat makan. Makan kuat makan. Ah uh, eh? dan uh, ia bergantung kepada makanan itu sendiri uh, untuk perkembangan haiwan itu sendiri. Ha, kan? Baik cikgu, lepas ni kita akan berbicara dengan lebih lanjut berkaitan dengan pemakanan ternakan ini. Tapi kita berehat seketika cikgu. Murid-murid okay. jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Cikgu, tadi saya baru lepas makan ikan keli, cikgu. Itu makanan favorite saya, cikgu. Oh. Kalau macam cikgu makanan favorite apa, cikgu? Ayam lah. Ayam eh? Ah, ha, tajuk hari ha. ni. Tapi kalau uh, ayam, cikgu. Ayam. <laughs> cikgu makan ayam. Ha. Ayam punya makanan favorite apa, cikgu? Okey, ayam uh, kita tengok pada jenis lah. Ah. Ha. Uh, tapi biasanya dia akan makan uh, pellet lah, pellet, pellet? Uh, bentuk pellet mm -hmm. ataupun Jagung yang air manis tu tadi Jagung. pun? Jagung. Ha. Oh, Okey. Yang ayam pun ada makanan favourite dia tau. Okay. Baik, cikgu. Itu orang kata sedikit berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Kita nak tanya murid kita lah, cikgu. Apa pandangan mereka tentang topik kita pada hari ini? Saya nak bertanya kepada siapa, ya? Uh, Syawalia lah. Uh, Syawalia. Syawalia. Hari ini topik kita memang cukup menarik. Biasanya kalau kita tengok mana-mana rancangan pun bincang pasal makanan untuk manusia lah. Tapi hari ini untuk ternakan. Syawaliah, apa pandangan awak tentang topik kita pada hari ini? Silakan. Okey. Um uh, pada pandangan saya, topik kita hari ini uh, akan menceritakan tentang uh, nutrisi yang diperlukan oleh ayam. Okey. Dan kita nak tanya Amira pula. Apa pandangan awak? Pada pandangan saya a jadi si makanan ni amat penting untuk setiap setiap ketnakan supaya dapat membesar dengan baik. Hmm, okey. Maknanya ayam pun dia kena tengok makanan yang baik untuk ha, pembesaran betul. dia. Dan kita nak tanya juga a yang seterusnya cikgu Adri Adriana, silakan. Apa pandangan awak tentang topik kita pada hari ini? Kita pada hari ini. Pada pandangan saya tentang topik hari ini ialah mengenai nutrisi ayam. Yang ada tiga kategori ayam pedaging, ayam penelur dengan ayam kampung. Oh, Okey, baik cikgu. Ini pandangan murid-murid kita tentang topik kita pada hari ini tapi hebatnya ayam cikgu dia tak lah sangat cikgu ya. Ha, tak tak macam kita. Yeah, <laughs> Apa kata betul. cikgu kita mulakan kelas kita hari ini Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi okay, wabarakatuh. Salam sejahtera eh. Terima kasih uh, Iman. Uh -huh. Okey, uh, saya akan sambung tajuk berkaitan uh, masih lagi dalam pengulangan part 3 eh. Uh -huh. Okey. Jadi kita akan fokus kepada Okey, uh, sebelum tu, eh? Uh, sebelum saya tunjuk terang gambar ni lah. Oh. Uh, macam biasa, Iman. Eh? Macam biasa, uh, Saya go? nak bagi teka teki. Ya, saya dah agak dah. Kalau Cikgu Fazri ni mesti ada teka teki. Mesti teka teki. Ini. Eh? Okey, uh, ini berkaitan dengan ayam lah. Oh, okay. Okey, dalam banyak-banyak bagian ayam, eh? uh -huh. apabila dah masak, tapi kita tak panggil ayam. Oh, dah masak Apa tak panggil ayam. Hmm. Apa benda uh, daripada chop. ayam tu? Uh, chicken chop, ada sebuah ayam juga. Ada, chicken, ayam. Hmm. Uh, ayam grill ayam juga alamak cikgu, saya serenda lah cikgu. Surrender oh, serenda Eh? Okey, jawapan dia. Eh? Kita dah goreng jadi benda lain apa kan? Dah goreng jadi benda lain? Ah, ah, telur mata. Telur mata? Kerbau. Telur mata kerbau? Telur mata kerbau. Jadi kerbau pula telur cikgu. Telur ayam kita kita goreng dia jadi telur mata kerbau. Apa kaitan dengan eh? kerbau pula? Okey. Aduh. Okay, Baik cikgu. Gerak -gerak satu, mana, pasang. satu pasang. Satu Hari kan? itu pun saya tak dapat jawab juga. Ah, jadi hari ni jadi dua kosong je. kosong. <laughs> okey, hari ni kita nak cerita pasal makanan uh, haiwan ternakan je. Uh, go, eh? Uh, makanan haiwan ternakan. Memang special hari ni. Silakan Cikgu. Okey, uh, eh, pelajar-pelajar di rumah. Eh, Tuk Aiman juga boleh tengok. Okey, uh, tajuk hari ni berkaitan dengan pemakanan. Pemakanan uh, ayam dan juga puyuh. Okey, uh, kita tengok. Selain kedua seterusnya. Okey, okey, bagaimana kita nak mendapatkan hasil eh, ternakan yang baik dan berkualiti untuk dijadikan ha, makanan seperti ini. Eh. Uh -huh. okay, ini adalah puyuh goreng kunyit. Oh, uh, uh. sedap ni cikgu. Okay, saya pun lapar <laughs> kan. Tidak okay. rasa lapar. Okay. Baiklah, okay. seterusnya kita fokus kepada tajuk. Tajuk kita pada hari ini iaitu nutrisi ternakan poultry. Apa yang diperlukan uh -huh. oleh uh, poultry eh, bagi mendapatkan eh, daging dan juga telur yang berkualiti. Hmm. Uh -huh. Okey, mula-mula apa kita, uh, kita perlu tahu apa itu nutrisi eh zat dalam makanan yang diperlukan untuk tumbesaran dan membentuk fungsi dalam badan maknanya tak ada nutrisi uh -huh. macam mana kita nak membentuk eh uh, fungsi-fungsi dalam fungsi organ-organ dalam badan, organ -organ uh -huh. badan. okey nutrisi utama ternakan eh yang pertama adalah protein karbohidrat vitamin air ini yang utamalah selain daripada uh -huh. itu, ada lemak eh dan juga ada juga uh, apa nutrisi, -nutrisi yang lain-lain lain lah. Okey keperluan nutrisi bergantung pada umur tenakan. Eh tenakan kecil perlukan protein lebih tinggi berbanding ha, dewasa itu bi biasalah. Hmm. Ha, macam manusia juga. Ah ha, yang yang kecil biasanya dia lebih protein yang tinggi berbanding hmm. dewasa eh ha, sebab dia nak baru nak membesar hmm. eh. Okey nutrisi juga penting untuk memastikan tenakan mengekalkan tahap kesihatan yang optimum. Okey, seterusnya nutrisi yang cukup dan sempurna mampu membentuk sistem imunisasi uh -huh. dalam badan. macam manusia lah sama. Eh jadi dia cukup nutrisi yang lengkap, maknanya imunisasi dia pun agak maknanya Kuatlah. ketahanan, hmm. ketahanan badannya agak agak nilah baiklah. Okey. Okey. Okey, kita masuk pada jenis makanan eh. Makanan tenakan adalah campuran pelbagai nutrisi eh yang diperlukan pada peringkat tumbesarannya. Okey, bentuk makanan yang diberikan kepada ternakan bergantung kepada umur sesuatu ternakan tu. Uh -huh. Okey. Oh. Okey, ya dekat skrin sekarang ni eh saya ada tunjukkan tiga juga jenis eh. bentuk makanan. Uh -huh. Okey, yang pertama serbuk halus, eh yang kedua pelet kecil, eh ketiga pelet kasar. Okey, jenis-jenis makanan ni bergantung pada umur, umur ternakan hmm. tu. Ha. Ah. Okay, saya akan bagi tahu lebih lanjutlah. Okey. Okey, ini adalah contoh-contoh eh. Contoh-contoh yang ada di pasaran lah. makanan-makanan uh -huh. uh, yang ada di pasaran, okey, uh, starter grower untuk starter ni permulaan lah. Grower uh -huh. untuk pembesaran. Okey, dia bergantung pada jenis-jenis syarikat dan juga jenis-jenis uh, pengeluaran uh, sesuatu uh, sesuatu dedak tu. Okey, untuk ayam penelur pun kita ada makanan khas. Oh, ada, makanan, ada makanan khas, khas kan? untuk telur. Oh, okey. Okey, nanti saya akan terangkan. Okey, uh, kemudian Okay, pemberian makanan perlu disesuaikan dengan peringkat umur ternakan. Ha, ini saya cakap tadi. ya. Eh. Okay, untuk memastikan prestasi tumbuh saran, ternakan yang dikenaki. Eh. Tempoh pemberian makanan dan jenis makanan yang diberikan banyak mempengaruhi produktiviti sesuatu ternakan. Eh. Okay, tujuan lah menjamin kualiti eh, dan menjimatkan kos. Ha, itu saya cakap tadi yang saya tunjuk gambar puyuh itu. Eh. Okay, Jadi, haiwan yang berkualiti, daging yang berkualiti. Okay. Boleh menjamin Uh, sesuatu usaha-usaha ternakan tu. Mm -hmm. Okey. Okey. Okey, seterusnya kita pergi pada soalan contoh. Mhm. Mm okey, uh, pelajar boleh bantu saya? Okey, siapa nak cuba boleh angkat tangan sebutkan nama. Ah saya. Ah, silakan. Siapa nak cuba? Aisyah ke nak cuba? Ah okey, silakan. Ya. Aisyah. Ah. Okey Aisyah. Ya. Okey soalan pertama nyatakan dua kepentingan pemakanan terhadap ternakan. Pertama adalah memastikan ternakan mengekalkan tahap kesihatan yang optimum. Mm mhm. Okey, mengekalkan kesihatan yang optimum. Okey, yang kedua, uh, siapa lagi boleh boleh bantu saya? Okey. Alia nak cuba? Okey, betul eh. Memastikan ha, ternakan mengekalkan tangan. tahap kesihatan yang optimum. Mm mhm. Okey, seterusnya Okey, boleh angkat tangan siapa nak cuba? Alia nak cuba ke? Amira. Ah ha, Amira. Ah ha, silakan, okey Amira, silakan. <laughs> memenuhi keperluan tumbesaran badan ternakan. Okey, memenuhi tumbesaran badan ternakan eh. Okey, jadi kepentingan makanan ini terhadap ternakan eh yang kedua-dua nilah. Maknanya memastikan ternakan mengekalkan tahap kesihatan yang optimum. Okey, yang kedua, keperluan tumbesaran. Mm -hmm. Okey. Kita bagi kepada soalan seterusnya. Okey. Nyatakan dua faktor yang mempengaruhi pengambilan makanan ternakan poultry. Mhm. Mm Okey, pelajar. Okey, silakan. Syawalia nak cuba? Ah, ha, Syawalia boleh. <laughs> boleh bantu saya boleh Syawalia. Kan? Uh, antara faktornya ialah umur. Okey, yang pertama umur eh. Okey, yang kedua Ah, ha, Syawalia teruskanlah. Jawab dua-dua terus, tak apa. Okey, satu lagi. Apa kak? Uh, okay. Faktor yang kedua ialah kesihatan. Okey, kesihatan eh. Aha. Maknanya umur dan kesihatan ni mempengaruhi pengambilan makanan sesuatu ternakan tu. Mhm. Uh -huh. Eh maknanya kesesuaian makanan tu dengan umur dan kesihatan dia. Uh -huh. Sebab bila kita sihat kita makan makan banyak, makan macam-macam manusia juga. <laughs> Okey, jadi bila kita sakit kita uh, kurang makan, oh. eh. Uh, jadi kita macam itulah kaitan antara uh, pengambilan makanan dan juga faktor-faktor uh, yang oh, yang okay. ada eh. Okey, uh, kita bagi soalan seterusnya. Eh, rajah menunjukkan dua bentuk makanan poultry. Okey. Okey. Silakan. Nyatakan uh -huh. dua kelebihan makanan serbuk halus berbanding dengan makanan pelet kasar. Uh -huh. Okey, silakan siapa pelajar jawab? Boleh angkat tangan. Ah, saya. Ah, okey. Edrina. Okey, Adrina boleh bantu saya? Bantu saya. Kelebihan yang pertama ialah sesuai untuk peringkat permulaan ternakan. Hmm. Okey kita tengok jawapan. Okey okay, betul jawapan. Okey betul. Sesuai untuk peringkat permulaan ternakan eh. Makni serbuk halus ni sesuai untuk peringkat permulaan. Kecil -kecil -kecil ah, masa kan kecil masa umur satu hari ha. ke kelima hari tu sangat sesuai lah. Okey. Okey macam kita lah baby kita bagi makan. Hmm kita bagi makan bubur. Bubur bukan <laughs> kita bagi makan KFC terus kan memang. Oh. Okey. Okey. Okey jawapan kedua. Edrina teruskan. Sudah dimakan oleh ternakan. Okey, yang kedua okay, mudah yang kedua, dimakan mudah oleh dimak ternakan. Okey, itu hmm. memang memang jawapan okay. yang betullah. Jadi makanan sebut halus ni mudah dimakan oleh ternakan. Okey, cikgu. Saya ada satu soalan, lah, cikgu. Ah, ha. bila cikgu sebutkan dekat uh, uh, jenis makanan tu di bahagian bawah sekali tu cikgu ada sebutkan tentang menjimatkan kos. Ah, uh, walaupun uh, walaupun kita tengok makanan-makanan juga ni juga uh, memerlukan kos yang tinggi cikgu. Okey, a uh, uh, menjimatkan kos maknanya uh, jenis sesuatu makanan tu lah mm -hmm. maknanya kalau kalau yang Aiman gunakan tadi jagung Aha. eh mm -hmm. okey mungkin ada faktor-faktor yang menyebabkan uh, apa kos uh, meningkat mm -hmm. eh. macam pellet pellet dia dia mahal eh ah oh. uh, yang pallet kecil pun mahal mm -hmm. sebab dia penghasilan dia agak uh, dia, Cepat. Nak dengan, uh, yes. oh. dia nak campur dengan ah yes dia nak campur dengan bahan-bahan lainlah okey baik okay. cikgu boleh kita terus lagi cikgu Okay, saya sambung eh. Okey, silakan. Okay, Tempo pemberian makanan dan minuman eh serta vitamin. Okey, mm -hmm. makanan yang disediakan bergantung kepada jenis, oh, ayam okay. atau puyuh dan peringkat tumbesarannya. Mhm. Mm Okey, makanan tersedia dalam bentuk serbuk dan juga pellet, eh until atau until eh. Okey, jenis makanan serbuk sesuai untuk peringkat awal. Ini saya dah tekankan tadi. Okey. Okey, seterusnya tujuan eh tujuan pemberian makanan ni perlu disesuaikan dengan peringkat umum untuk apa? Mhm. Mm Okey, yang pertama bagi pastikan tumbesaran yang dikehendaki. Maknanya kita nak ikut flow ni cantiknya mm -hmm. ayam tu. Besar ada, dia sama je Ah, dia eh. cantik. Dan tak ada terus ah jadi ada yang ada yang ada yang kurus ada yang gemuk eh. Uh -huh. Ah jadi tak tak seimbang. Okey, yang kedua meningkatkan produktiviti ternakan. Maknanya eh apabila menjual tu kita jual ah sekaligus. Maknanya mm -hmm. semua kita ah untuk di dipasarkanlah. Okey. Okey, yang ketiga menjamin kualiti ternakan. Okey, ini yang saya sebut tadi, maknanya daging yang sihat eh, mm. daging yang berkualiti. Okey. Yang terakhir menjimatkan kos. Oh, Okey. Okey, sebab uh, ayam ni kalau di dalam puyuh eh point eh, bila mm. kita pergi makan tu kita bagi apa je dia akan makan. Oh. Ah uh, tapi nanti akan a uh, jadi masalah pada kesihatan dia. Mm. Okey, jadi kita perlu ada uh, perlu ada uh, peringkat pemberian makanan tu mengikut mm. dia punya umur, umur dan juga masalah Uh -huh. Ah okey. Okey. Okey, saya sambung lagi ya mana? eh. Okey. Okey, seterusnya pemberian makanan ayam. Okey, dalam jadual ni eh awak uh -huh. boleh lihat, okey, anda boleh lihat makanan pemulihan ayam untuk minggu pertama. Okey, bagaimana umur 1 sehingga 7 hari eh, jumlah dia yang kita akan bagi 17 gram sahaja. Mhm. Uh -huh. Okey, jadi sehingga minggu keempat eh pemberian makanan mengikut Uh, berat makanan dan juga umur. Uh -huh. uh, maknanya kesesuaian di situlah. Okey, uh, bagi seterusnya eh makanan pembesaran dan penamatan ayam. Okey, maknanya ini dia dah peringkat pembesaran. Mhm. Lah. Uh -huh. uh, peringkat pembesaran sehingga kita jual lah, kita pasarkan. Okey. Okay, boleh lihat di jadual eh minggu ke-5 sehingga minggu ke-8 eh bila umur uh, haiwan ternakan berumur 30 hari, mhm uh -huh. sehingga 57 hari. Okey, jadi berat makanan yang kita beri Okay. Ia bergantung kepada umur dia lah. Maknanya bila umur lebih, kita bagi makan lebih lah. Okey. Okay. Jadi uh, untuk ayam cikgu eh. okey. Kalau puyuh lain lain sikitlah puyuh sebab? lain. Oh. Uh, puyuh sebab dia saiz dia lebih mm. kecil. Okey cikgu. Okey. Boleh kita teruskan? Okey saya sambung eh. Aha. Uh -huh. Okey baiklah. Okey ni ayam tanya tadi pemberian mm -hmm. makanan puyuh. Mm. Eh? Puyuh dia tak lama. lah. Ada uh, selepas 35 hari kita dia okay. dah jadi dah boleh dipasarkan. Mm -hmm. Okey dan bila selepas 35 hari dia akan jadi puyuh penelur lah. Oh. Ah baru kita asingkan dia sebagai puyuh penelur. Dia memang kecil lah cikgu eh. Memang kecil. Okey. Okey jadi puyuh pun sama eh di peringkat perindukan bermula daripada umur 1 hari uh -huh. sehingga 14 hari bagaimana kita tengok eh berat makanan yang perlu diberi bagi satu ekor. Mhm. Uh -huh. Okey jadi sehingga dipasarkan sebagai puyuh pedaging eh uh -huh. sehingga dia dipasarkan. Okey. Ini adalah jumlah hari yang sesuai dengan jumlah berat makanan. Mm -hmm. Okey, cara pemberian makanan puyuh. Okey, bagaimana eh? Okey, apabila 1 hingga 14 hari, kita akan bagi makanan permulaan. Mm -hmm. Ha makanan permulaan, kemudian 15 hari sehingga dipasarkan eh. Mm -hmm. Maknanya sehingga dipasarkan tu apabila dia berumur 35 tahun, lah. Okey, kita akan bagi makanan penamat. Mm -hmm. Okey, eh? Oh, Okey. Okey, inilah seterusnya lah. Apabila, apabila berumur ke? 1 hingga 21 hari Ha, sama juga kita akan bagi makanan pemakan. Okey, oh, okay. baik cikgu. Tadi cikgu ada cakap ni, kalau baby biasa kita akan bagi bubur cikgu eh. Ha, ha. dan kita nak tengok pula bagaimana dengan haiwan ternakan ni waktu dia baru uh, menetas cikgu eh. Baru ha. menetas tu uh, macam mana cara makan dia tu? Lepas ni mungkin cikgu boleh ajar okay. kita eh. Okey. Okey murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini sukses SPM 20 21. Jangan ke mana-mana. TV KPM TV KPM. Alright, kembali dalam Sukses SPM 2021. Ha, kita kalau baru dilahirkan kita akan menyusu dengan ibu kita kan? Ha, sambil mak kita dodoi kita kan? Ha, ataupun ada ha, minum susu formula. Tapi cikgu, haiwan ni macam mana pula? Lepas dia menetas dia cikgu, dia menyusu dulu ke dengan uh, mak dia? Okey, uh, untuk untuk poultry eh, poultry yeah. ayam atau puyuh eh, uh, bila dia dah lahir tu okey untuk hari pertama biasa hari pertama kedua ketiga eh, mm -hmm. kita akan berikan dia vaksin dulu Oh, okey dia, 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 pun kena vaksin. Dia ya? pun kena vaksin <laughs> tapi bukan vaksin COVID lah. Okey. Okay, kita bagi vaksin untuk mm -hmm. dia sesuaikan dengan keadaan persekitaran dia. Mm -hmm. okey, uh, lepas tu baru kita bagi makan lah. Makan dia tadi permulaan tu kita dah bagi makan uh, dalam bentuk dedak serbu. hancur tu. Ah serbuk halus. Serbuk, serbuk halus tu. Yeah. Okey. Okey, cikgu. Okay. Okay. memang saya sambung eh. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita pergi kepada makanan permulaan. Mm -hmm. Okey, ini yang yang untuk umur umur satu hari ya. Eh. Uh -huh. Okey, makanan disediakan bergantung kepada jenis ayam, puyuh dan peringkat tumbesaran. Makanan tersedia dalam bentuk serbuk. Ha, nah, ini saya cakap uh -huh. tadi dalam bentuk serbuk. Okey, jenis makanan serbuk sesuai peringkat awal. Okey, Eh. Okey, ini contoh eh, makanan permulaan. Eh. Halus lah. Ha, halus. Uh -huh. ha, jadi lebih mudah dimakan lah. Okey. Ini berapa lama tempoh di Uh, lebih kurang satu hingga lima hari. Oh, okay. Okay. satu hingga lima hari. Uh -huh. uh -huh. Okey, terpulang pada, uh, tengok kita tengok kesuaiannya lah. Kadang-kadang uh -huh. uh, kita nak tukar makanan kepada bentuk lain tu, ambil masa. Oh. Uh, contoh daripada sebut kepada pelet uh, kecil, uh -huh. Uh -huh. Okay. ambil masa. Tengok bergantung kepada jenis uh, okay. tenakan ataupun keadaan persekitaran dia. Baik, cikgu. Seterusnya? Okey, saya sambung makanan pembesaran iaitu grower. Eh. Makanan pembesar berbentuk kuntil ataupun pelet. Eh. Lebih menjimatkan kerana kurang pembaziran semasa. Pemba pengambilan hmm. makanan. Okey, okay. maknanya di sini macam mana dikatakan kurang pembaziran tu? Okey, pelet tu dah dalam bentuk pelet. Mhm. Uh -huh. Okey, jadi lebih mudah untuk dimakan. Seketul-seketul. Ah, ha, seketul-seketul hmm. berbanding serbuk. Okey. Okey, diberi secara beransur-ansur bagi menggantikan makanan permulaan untuk membolehkan ayam atau puyuh eh membiasakan dengan pemakanan yang baru. Uh -huh. Okey, ni saya cakap tadi dia kita bagi secara beransur-ansur untuk uh -huh. membiasakan dia dengan makanan yang aa, dalam bentuk baru. Tengok keadaan ayam tu lah. Ha kan? tengok keadaan ayam okay. tu. Baik, cikgu. Okey, ini contoh pellet eh untuk makanan ayam, mhm. Uh -huh. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan contoh. Mhm. Uh -huh. Okey, eh. Ha? Saya bacakan soalan. Y dan Z adalah dua peringkat umur tenakan ayam pedaging. Okey, padankan peringkat umur itu dengan pernyataan berikut eh dengan menulis Y atau Z pada petak yang disediakan. Mhm. Uh -huh. Okey, pelajar. Eh, boleh bantu saya. Okay. Pak nak cuba ke? Belai kat tangan Eh? Ha, makanan permulaan. Okay, silakan. Ada yang nak cuba? Okey, Alia. Okey, Alia. Apakah jawapan bagi makanan permulaan? um, makanan permulaan mm -hmm. okay, Y. Okey, Y. Okey, ini ni saya dah terangkan tadi lah makanan permulaan mana Di peringkat permulaan. Okey, jawapannya betul. Y. Okey, yang kedua makanan pembesaran. Okey, mungkin Aiman boleh pilih uh, okay, seorang lagi. Okey, silakan. Pelayan. Saya Aa. nak minta Aisyah lah. Aisyah. <laughs> Okey, silakan. Makanan pembesaran Zack. Okey, makanan pembesaran adalah Zack. Eh, maknanya okay. selepas permulaan dia akan pergi kepada pembesaran. Mm -hmm. Okey, seterusnya seterusnya kita ya. pergi kepada kandungan protein. Ah, uh, yang mana? 18 hingga 20. Mm -hmm. fakihah boleh cuba tak okey silakan <laughs> Kandungan protein 18 hingga 20% ialah z okay, ialah z z okey betul eh maknanya di peringkat permulaan eh kandungan eh di peringkat uh, pembesaran kandungan protein semakin menurunlah mm. maknanya di permulaan tu protein kita kena bagi makan lebih mm -hmm. okey soalan terakhir silakan ah uh, amira Okey, boleh cuba? Kandungan kandungan protein 21 hingga 24% ialah Y. Mhm. Mm Okey, Y. Okey, jawapan betul. Okey, seperti yang saya cakap tadi lah, eh, kandungan protein 21 hingga 24% eh adalah untuk permulaan. Mhm. Mm Okey. Okey, seterusnya soalan contoh. Jadual satu menunjukkan jenis makanan dan ternakan puyuh penelur. Mm -hmm. Okey, Nyatakan tempoh pemberian makanan yang pertama adalah P. Tempoh pemberian makanan bagi P. Okey. Siapa nak cuba? Silakan. Okay, silakan Syawaliah. Syawaliah. Uh, eh tempoh pemberian makanan bagi P ialah 1 hingga 14 hari. Okey, 1 hingga 14 hari iaitu di peringkat permulaan. Okey, betul Tania. Okey, apakah jawapan bagi Q? Okey. Adrina? Adrina, boleh bantu saya? Adrina, boleh bantu saya? Tempoh pemberian makanan bagi Q ialah 15 hingga 35 hari. Mhm. Mm Okey, 15 hingga okay, 35 15, hari. hingga Maknanya di peringkat pembesaran sehingga ternakan tersebut dijual atau mm. dipasarkan. Tapi cikgu, dia makan makan dah. Ah, minum dia pula macam mana cikgu? Okey, minum dia. <laughs> Boleh kita cerita ya? tak? Okey, kita teruskan okay, ya. Okey, silakan. Okey, kita tengok pada minuman ya. Aha. Okey, a uh... Okey, seterusnya, okey, pemberian minuman eh. Mm -hmm. Okey, faktor yang mempengaruhi pengambilan air minuman. Okey, bagaimana empat faktor ini mempengaruhi pengambilan air minuman bagi sesuatu tenakan. Mm -hmm. Okey, yang pertama kelembapan kandungan makanan. Oh. Okey, ini bila makanan tu terlalu, terlalu lembab... okey jadi dia kurang minum minum air. Oh. Okey macam kita lah kita makan bubur, Aha. makan bubur nasi. Uh -huh. Okey kandungan air lebih eh. Uh -huh. Okey jadi kita kurang minum air. Sama juga macam tenakan. Okey yang kedua pengambilan makanan. Eh, bila dia ambil makanan terlampau banyak dia akan kurang minum air. Oh. Ah ha, jadi di situ pun ada faktor ya eh, yang mempengaruhi lah. Okey yang ketiga cuaca panas. Ah uh -huh. ha, ini dah tentulah. Bila panas dia akan banyak minum air. Mm -hmm. Jadi dia akan kurang makan. Okey, bila kurang makan hasiat daripada oh. makanan tadi tak tak dapat pada tenaga tu. Mm -hmm. Jadi mungkin ada beberapa kemungkinan lah, Mungkin dia akan sakit, dia akan uh, kurus, uh, kurang makan eh. Okey, yang uh, seterusnya adalah pergerakan tenaga. Mm -hmm. Okey. Ah uh, bagi puyuh atau ayam bila di peringkat uh, pembesaran eh dia akan bergerak dengan aktif. Okey. Okey, jadi bagaimana dia bergerak dengan aktif? Jadi bila dia terlampau penat eh ada ha, banyak sangat berlari ke apa kan ha, jadi dia minum air banyak. Banyak. Hmm. Okey, mungkin dia berjoging ke apa memanglah. Haus cikgu. Haus. Haus. Ha, betul. Jadi dia akan minum air dengan banyak. Okey, mm -hmm. jadi empat faktor ni mempengaruhi pengambilan air minuman. Oh, okey. Jadi kita nak tengok uh, bagaimana sukatan untuk memberi uh, minuman tu cikgu. Ah ha, okey, kita mm -hmm. pergi kepada pemberian minuman eh sukatan. Okey, untuk minggu pertama eh 1 hingga 7 hari, okey jumlah air minuman adalah sebanyak 1.8 liter bagi seekor. Bagi 100 ekor ayam. Okey jadi uh, penyediaan uh, tempat eh uh, penyediaan tempat seperti di, di hadapan saya inilah. Ah uh -huh. uh, maknanya uh, pemberian uh, minuman uh -huh. mesti mempunyai uh, apa bekas bekas minuman eh. Oh. Uh, kalau kalau secara automatik pun ada. Automatik pun ada. Automatik pun ada. Dia akan keluar melalui atas. Uh -huh. lah, biasanya. Apa beza cikgu yang uh, putih dan juga kuning tu? Okey yang ni? kuning ni adalah tempat untuk makanan. Makanan. Ah uh, eh. Okey yang yang putih ni adalah tempat Okey, untuk air eh oh, okey jadi berbezalah okey okey seterusnya kita pergi kepada keperluan air minuman di peringkat pembesaran uh -huh. okey peringkat pembesaran minggu ke-5 sehingga ke-8 oh banyak okay. eh okey di peringkat ni dia minum uh -huh. banyaklah okay. sebab di peringkat pembesaran okey ah okey ini saya nak cakap dengan Iman tadi ya uh -huh. okey tempat minuman yang diberi eh peluh sesuai lah dengan dengan keadaan mm -hmm. uh, persekitaran ataupun dengan saiz tenakan tu okey okey maknanya ketinggian uh, perlulah sesuai okey macam tengok sini eh 35 darjah mm -hmm. ataupun 45, 45 darjah okey maknanya ketinggian yang sesuai mm -hmm. 35 sehingga 45 oh tak boleh tinggi sangat je tu tak boleh tinggi <laughs> sangat <laughs> dia, dia terlalu menongak macam mana okey culakan jadi okay. ini mendatangkan masalah kepada haiwan tenakan mm -hmm. Okey, untuk bekas minuman yang tergantung hmm, eh, macam yang, yang saya lah bawa ah ha, okay. yang tergantung. Okey, dia mesti berada di paras dada. Hmm. Ha, itu sebab kita kalau kita beli saiz kecil sepatutnya semua kecil. Jadi tempat minuman pun untuk saiz kecil. Dia tak boleh letak bawah terus gitu eh. Uh, kalau untuk puyuh, mm -hmm. eh untuk puyuh saya cakap eh. Untuk puyuh biasanya makanan kalau untuk hari pertama hingga hari kelima kita letakkan di atas lantai lah. Okey. Ha, sebab dia terlampau kecil saiz dia. Mm -hmm. ha, jadi mungkin bekas makanan tu terlampau tinggi dan dia tak boleh nak capai untuk makanlah. Biasa cikgu dalam makanan kita pun kita ada piramid makanan kita cikgu. Ah ha, piramid dan kita perlukan kepada protein, okay. aa, kita perlu kepada karbohidrat. Mungkin cikgu boleh explain cikgu. Ah oh. মানে bagaimana kita punya penyusunan makanan tu? Ah cikgu boleh teruskan? Okey, saya teruskan. Saya sambung kepada Okey, nutrisi mm -hmm. bagi aa, keperluan tenakan mm -hmm. Okey, yang pertama protein eh. Protein ah dah tentulah fungsi dia bagi pembinaan otot eh, pemulihan tisu. Protein ni sangat diperlukanlah untuk sesuatu uh, hewan ternakan tu. Mm -hmm. Okey, yang kedua, karbohidrat eh. Uh, bagaimana karbohidrat ni seperti juga kita manusia, karbohidrat adalah untuk memberi tenaga. Okey. Mm. Eh sumber yang boleh dapat glukos, eh fruktosa, ini semua ada di dalam makanan yang mm -hmm. disediakanlah. Okey, uh, seterusnya kita pergi kepada lemak. Okey, merupakan sumber tenaga. Okey, lemak juga tenaga eh. Okey, sumber daripada minyak dan serbuk daging hancur. Okey, yang ini dia akan di ditambahkan di dalam pelet-pelet tadi tu. Oh, Haa, jadi dia sekali. Dia akan digaulkan dan bentuk lah untuk untuk hmm. dijadikan makanan. Okey, seterusnya adalah mineral. Dengarkan okay, bagaimana fungsi mineral bagi pembentukan fungsi badan dengan sempurna. Okey, sumber daripada makanan tu adalah tulang, kulit kerang dan garam. Mhm. Okey, jadi benda-benda ini dah dicampurkanlah dalam makanan hmm. dan bentuk satu makanan yang seimbang. Macam lauk adalah cikgu ya. <laughs> Macam ha -ha. lauk benda pula. Ya? Macam lauk dia lah cikgu. Macam ya? lauk dia ha, lah. Ha, cuma dia tak ada nasi lah. Ah, ha, kalau dia makan dengan nasi lain pula jadinya. Okey. Okay, okay seterusnya adalah vitamin. Okey, vitamin sangat penting eh. Okey, macam kita tahu vitamin ada beberapa jenis eh. Uh -huh. Ada daripada A sampai K. Uh -huh. Eh, jadi uh, vitamin juga sangat diperlukan oleh a uh, haiwan ternakan. Mm uh -hmm. -huh. Okey, seterusnya air. Okey, air dah tentulah. Eh, setiap uh, benda hidupan mesti memerlukan air eh ha, jadi air sebagai pelarut dan pengangkut bahan ke seluruh anggota. Mm -hmm. Okey dan terakhir editif eh merupakan bahan bukan nutrisi yang ditambah ke dalam formulasi makanan tambahan. Okey editif ni eh okey uh, a editiflah contohnya lah. uh, nak lah, uh, lah, ubat stres. Ah uh, iman tahu tak? Ada <laughs> yeah, juga jagung. poultry ayam dan juga puyuh mm -hmm. uh, juga boleh stres. Ah <laughs> uh, sama macam manusia. Okey dia boleh stres eh. Apa apakah punca stres dia? sebab makanan tak sedap je. Makanan juga. tak sedap. Okey, mungkin persekitaran. Okey. Okey, mungkin ada kerak bergaduh ke? Hmm persaingan. Ada persaingan. Dan <laughs> eh, dia akan uh, kurang selera makan, uh -huh. uh, dan juga dia akan uh, murung. Ah uh -huh. uh, dari situ kita boleh tengoklah haiwan ni stres. Okey, oh. jadi editif di sini kita boleh bagi uh, ubat streslah. Hmm. Kita akan campur dalam makanan dia. Uh -huh. uh, dan ini akan memberi satu ubatlah pada dia sebenarnya. Hmm. Maknanya kalau murid-murid uh, dekat rumah, uh, kalau stres ingat ayam pun dia ada stres juga. Okey. Tapi cikgu sebut pasal vitamin tadi cikgu. Maknanya haiwan pun perlu kepada vitamin untuk perlu vitamin uh, tumbesaran dia cikgu eh. Ah, yeah. Lepas ni cikgu boleh cerita sikit tak pasal vitamin tu macam mana cikgu? Okey, saya ah, pergi kepada risalah kan. Sebab ringkas. saya waktu kecil-kecil dulu saya akan vitamin juga. <laughs> Kita berehat seketika cikgu. Okey. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright kembali dalam sukses SPM 2021. Tadi kita dah bicarakan tentang makanan ayam dan juga puyuh. Betul puyuh, cikgu. Ha betul. Ha tapi dalam pemakanan mereka pun perlu juga kepada makanan tambahan seperti vitamin. Oh ini ha, first betul. time saya dengar cikgu. Ha dan yang paling best sekali tadi cikgu sebut dia ada ah uh, orang kata makanan tambahan untuk menghilangkan stres. Okey wow. ha betul. Jadi additive <laughs> eh. Uh... Okey. Mungkin cikgu boleh ceritakan kepada kita semua dan murid-murid kita di rumah apakah jenis vitamin yang diperlukan uh, untuk ah uh, haiwan ternakan ini cikgu. Silakan. Okey nice. Kita sambung eh pelajar -pelajar di rumah. Aiman okay. saya teruskan. Okey seterusnya adalah pemberian vitamin eh seperti juga uh, kita sebagai manusia eh. Maaf hari ini saya ambil contoh kita sebagai manusia pula mm -hmm. eh. Uh, jadi sama juga Haiwan ternakan juga perlukan vitamin. Mhm. Mm Okey, jadi vitamin-vitamin ni di, di di apa diperolehi daripada apa? Okey, kita tengok bagi vitamin A, eh, bentuk dia adalah serbuk ikan dan juga jagung. Oh. Okey, dari jagung tadi tu ada jagung. vitamin A lah. Mhm. Mm Okey, seterusnya vitamin D. Mhm. Mm Okey, uh, bagaimana fungsi dia untuk metabolisme kalsium? Okey, uh, bagaimana diperolehi daripada serbuk ikan dan juga cahaya matahari. Mm. Okey, seterusnya vitamin E. Okey, ha, diperolehi daripada biji kacang soya eh, biji gandum. Okey, seterusnya vitamin K, eh, vitamin K dalam bentuk serbuk ikan. Okey, bagaimana untuk mengingat bagi vitamin larut lemak, eh? Okey, uh, uh, pelajar-pelajar boleh menggunakan eh singkatan bagi A D E K, eh? Okey, jadi adik. Oh. Okey, jadi lebih mudah untuk mengingatlah. -hmm. So, kadang, kadang keluar soalan, dia akan tanyalah vitamin larut lemak ni. Mm -hmm. Okey, apakah vitamin larut lemak? Jadi kita boleh ingat. Jawab adik. Okey, adik. Dengan ha, jangan jawab adik pula eh. Ha, jangan <laughs> jawab adik. Kita kena <laughs> jawablah vitamin ha. A, vitamin A. <laughs> Okey. Okay. Eh. Okay. Okey. seterusnya vitamin mm -hmm. yang kedua adalah vitamin larut air. Ha, tadi larut lemak ni larut air. Oh. Okey, bagaimana vitamin larut air ni eh, boleh bercampur dengan air dalam badan haiwan? Okey, kemudian dia akan dikeluarkan dengan cecair yang keluar seperti berpeluh lah. mm. ataupun melalui uh, pembuangan ni lah, eh buang air kecil ke apa eh mm -hmm. okey vitamin terlibat lah. vitamin B1 vitamin B2 vitamin B3 okey vitamin B5 okey fungsi dan juga kesan kekurangan dia okey ada masing-masing ada uh, fungsi masing-masing okey vitamin larut air ni dia dia lebih sikit eh dia banyak sikit lah okey seterusnya vitamin B6 eh B7 mm -hmm. Okey, B9 ah eh B12 dan juga vitamin C. Hmm. Okay. Okay, jadi setiap vitamin ada fungsi dan juga kesan lah kesan kekurangan terhadap a uh, tenakan tu. Kita tengok vitamin B6 eh. Mhm. Uh -huh. bila kesan uh, kita kurang bagi makan B6, eh? uh, haiwan akan kurang selera makan. Mhm. Ah uh -huh. bulu tumbuh dengan jarang. Ah uh, itu. Jadi uh, macam vitamin C pun sama. Eh uh, vitamin B12 eh kesan kekurangan dia mengakibatkan tumbesaran terjejas. Mhm. Okey. Saya sambung lagi, mana eh? Okey. Okey, oh. ni kita pergi pada stres, <laughs> stres. dan vitamin. Ni yang Oi. Iman cakap tadi eh. Ya? <laughs> Dia kena jumpa kaunselor uh, cikgu. Kena jumpa kaunselor. <laughs> Okey. Okey. Okey, stres pada tenakan kebiasaannya berpunca daripada perubahan cuaca. Ah, oh. ha, kadang daripada sejuk ke panas. Okey, stres yang dialami oleh tenakan menyebabkan kekurangan vitamin dalam badan tenakan. Mm -hmm. Okey, poultry merupakan tenakan yang sangat mudah terdedah dengan stress. Uh -huh. ha, jadi ayam ke puyun sangat terdedahlah. Okey oh. okay, kesan stres pada tenakan jika tidak ditangani dengan baik boleh mengakibatkan penurunan pengeluaran telur dan penurunan berat badan. Oh, Mogoklah cikgu kan? Ah ha, mogok ah <laughs> ha, lebih kuranglah. Mogok <laughs> ni. Ha bila stres okay. dia akan murung eh. Ada ha, kurang selera makan. Hmm. Ah ha, jadi dia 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 akan Okey. Kemudian kita tengok pada faktor penyebab tenakan... yang mengalami stres. Mhm. Uh -huh. Okey yang pertama pengedaran udara dan reban tidak baik. Okey okay, maknanya apa, apa kawasan ni persekitaran tidak baiklah. Okey yang kedua suhu dan kelembapan. Okey suhu dalam reban meningkat. Hmm. Ah ha, maknanya panaslah. Ah ha, suhu panas. Dia boleh jadi stres. Okey yang ketiga kepadatan ternakan dalam reban eh. Ah ha, jadi terlampau pack pun tak boleh. Hmm. Satu rumah sampai 10 orang 20 orang. Ah ha, stres dia ya. Ah eh. stres. Okey yang kelima campuran makanan yang tidak sempurna. Mm -hmm. Okey maknanya kadang-kadang ada penternak mm -hmm. dia buat makanan sendiri. Mm. Uh, tapi makanan yang dibuat tu okey campuran dia tidak seimbang. Hmm. Ha uh, maknanya mungkin ni lebih ada lebih ada kurang. Okey jadi a uh, ternakan pun akan mengalami stres. Okey. Okey yang keenam penukaran makanan dilakukan secara mendadak. Mm -hmm. Okey ini yang saya sebut awal tadi daripada makanan permulaan mm -hmm. ke makanan pembesaran. Mana oh. kita kena buat beransur-ansur. Oh. Hari ini kita bagi serbuk, tiba-tiba esok kita nak tukar pilot. Ah, tak boleh. Oh. nanti ah, dia stres. stres. <laughs> ah haiwan pun kita kena jaga eh. Ah okay. okay. Yang ketujuh pemberian vaksin. Ini hmm. yang saya cakap tadilah. Kadang-kadang... Mm -hmm. uh, ...vaksin yang kita bagi itu... ...boleh menyebabkan mm. dia stres lah. Mm. Uh, Okey. <laughs> Tapi yang paling best sekali dia cakap empat tu. Dalam empat, ya? Dia sendiri buat bising. Dia tak suka orang buat bising pula. Uh, dia tak suka. Kawan-kawan <laughs> Cong dia bising. Dia stres. <laughs> Okey. Okay. Okay, Selepas Seterusnya kita pergi kepada soalan. Okey, soalan seterusnya. Tandakan betul bagi nutrisi yang terdapat... ...dan salah bagi nutrisi yang tidak terdapat... ...dalam makanan ternakan poultry. Mm -hmm. Okey, uh, pelajar boleh bantu saya. Silakan. Aisyah? Ah, Ais ah Amira, Amira. Amira, okey, okay, kan? Amira. Nutrisi <laughs> uh, yang terdapat dalam makanan tenaga poti ialah ia fosforus dengan kalsium. Okey, yang betul eh? Yang, yang betul. Tidak terdapat dalam Ah. Uh, okey, eh fosforus dan juga kalsium. Kalsium. Maknanya uh -huh. yang betul lah. Ah uh, fosforus dengan kalsium. Jadi nitrogen tu salah lah. Uh -huh. Yang tidak terdapat lah. Okey. Okey, kita